Hari ni kita akan guna kitab Riyadhus uh, Salihin. Kita berada pada hadis yang ke Allahumma salli alaihi ala Muhammad 643. Ha. Ah. Hadis 643 ni sangat menarik tuan Hadis ni sangat menarik. Hadis yang menjadi kunci kepada uh, sifat Uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad arifku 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 ni sikap sifat lemah lembut ya. kena faham elok sifat lemah lembut ni bukan yang lemah lembut Itu kan lepas-lepas mengaji ni balik duk lembut ya. ya. sifat lemah lembut ni dia dia akan relate dengan perkataan dia relate dengan perbuatan dia akhlak lah kita sebut Maka kesimpulan dia, akhlak dia akan jadi lemah lembut dalam muamalah dia sesama manusia. Tindakan dia, uh, respons dia, semua dia akan jadi, dia punya arif. Salih ala siya Muhammad. Inna Allah arifu yuhibu arif. Sungguhnya Allah itu lemah lembut dan Allah sukakan kepada kelembutan. Baik, Allah SWT Muhammad. Tengok hadis ini. Anjabir. Allah SWT Muhammad. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من يحرم الرفق يحرم الخير كله او كما قال رسول صلى الله عليه وسلم من يحرم الرفق يحرم الخير كله Barang siapa yang terhalang kalau panggil yuhram yuhram yuhrami ini ya, siapa yang diharamkan ke atas dia terhalang siapa yang terhalang daripada sifat lemah lembut maka dia terhalang daripada semua bentuk kebaikan ha. lemah lembut ni main mana dalam hadis ni cerita Allahumma salli ala Muhammad Siapa yang Allah tak bagi kat dia sifat ni Maka dia akan terhalang daripada dapat segala jenis kebaikan Apa jenis kebaikan kita? Orang sayang kat dia tu satu kebaikan Orang nak tolong dia satu kebaikan Dia duduk dalam keadaan tenang, selesa, tak gelisah Salih al Muhammad, dia satu kebaikan Orang Salih Al-Sul Muhammad Dapat doa-doa yang baik-baik, dia satu kebaikan. Sehat tubuh badan panjang umur. Banyak ibadat. Lazat dalam ibadat. Manih dalam ibadat. Ending dia kebaikan, kemuncak kebaikan nanti. Allah reza kat dia. Itu kemuncak kebaikan. Ya, nah? Dapat masuk syurga Allah. Dijauhkan pada neraka Allah. Sebut je semua jenis kebaikan, semua jenis kebaikan ni akan dapat bila Allah bagi kat seorang tu satu sifat nama Arifq. Tapi kalau Allah tak bagi kat dia sifat nama Arifq ni, semua kebaikan tu dia tak layak dapat. Dia akan terhalang juga. Maksudnya, Salih Muhammad, kita kena ada Arifq ni. Tapi bukan jenis berlakon. Ada orang jenis kasar, baran, Anas. Dia jumpa kadang-kadang ni. -kadang Susah nak bincang. Allahumma salli alaihi wa Sulit dan sebagainya. Mari kita tengok balik tuan-tuan sekalian. Daripada mana mai sifat arif khu ni? Tuan-tuan rujuk dalam surah Ali Imran ayat 159. Itu punca arif khu Surah Ali Imran ayat 159. Allahumma salli alaihi wa Muhammad فبما رحمة من الله فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كان ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمتم فاذا عزمت فتوكل على الله Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Maka berkat daripada rahmat Allah engkau berlaku lemah lembut terhadap mereka. Sekiranya engkau bersikap keras dan berhati keras, berhati kasar, tentulah mereka akan menjauhkan diri daripada sekitarmu. Kerana itu maafkanlah mereka. Mohonkan ampunan untuk mereka dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu kemudian bila engkau telah membulatkan tekad maka bertawakallah kepada Allah sungguh Allah mencintai orang yang bertawakal tuan, -tuan nampak dekat sini daripada mana mai sifat arif khu tu daripada rahmat Allah daripada rahmat Allah wabima rahmatim minallah Salih Muhammad maka dengan berkat rahmat daripada Allah orang tu akan dapat sifat ni maksudnya Allah bagi Allah akan bagi siapa yang Allah mengharapkan kebaikan dalam hidup dia kebaikan sepanjang-panjang kebaikan ni maka Allah akan bagi dekat dia satu sifat nama arif ada seorang tu jumpa Azir itu dia kata Ustaz Salih Asyid Muhammad suami saya dulu kasar kasar cengeng Paran. Tapi, start dia duduk ikut kuliah, duduk main ikut kuliah, Salih semua Mahmat, hilang barannya. Hilang barannya. Dia jadi orang lemah lembut, bahasa pun teratur, cakap pun kerti ambil fikir ahai orang, hati orang. Maksudnya, tuan-tuan sekalian, dia bermula daripada apa? Nabi kata apa? May yuridillahu bihi khairan. Yufaqihu fitin. Siapa yang Allah nak kepada seorang itu kebaikan. Ha, sama ni. Kalau Allah nak bagi kebaikan kepada seorang tu, Allah bagi sifat arifu. Kalau Allah tak mau, sallallahu alaihi wasallam. Allah nak halang kebaikan daripada dia dapat. Siapa yang terhalang daripada dia sifat arifu, maka akan terhalang semua bentuk kebaikan. Tapi kalau Allah nak bagi semua kebaikan kepada orang tu, Salih Muhammad, dia akan ada sifat arifku. Macam mana cara Allah nak bagi kebaikan tu? Allah kata, barang siapa yang Allah nakkan kepadanya kebaikan, maka yufaqihu fiddin, Allah akan faqihkan dia dengan agama. Allah akan bagi agama tu kat dia. Bagi dia faham agama. Macam mana dia nak faham agama? Majlis ilmu. So hidup dia Allah akan dorong jalan semua untuk dapat jalan-jalan ilmu. Akhirnya dia dapat arif. Dia dapat arifu, dapat semua jenis kebaikan-kebaikan dalam kehidupannya. Itu penting kita duduk main mengaji. Nah, cari jalan untuk main mengaji. Allah duduk dorong, Allah duduk bagi segala kebaikan-kebaikan. Allah mahu saya untuk dia mengaji. Tentang, subhanallah, saya Muhammad. Ada seorang tu. Allah mahu Kadang-kadang kita ni selalu pandang kecil. Benda-benda kecil. Kita rasa macam tak ada apa. Dia selalu duduk kata, saya ni, saya simak Muhammad Allah Muzayyiz Muhammad. Yang tengok live tu, share lah. Kita ni, dakwah kita ni dia ikut perkembangan. Dia berkembang. Dia, uh, dia panggil apa? Dia berkembang lah, berkembang. Bila berkembang ni, suasana dakwah kita akan ikut, ikut peredaran masa. Dulu orang mengaji, main Duduk dekat ustaz. Ustaz buat pondok, buka satu madrasah, orang kampung semua pakat turun-turun pergi mengaji Main satu ke tahap, main satu tahap, orang tak pergi mengaji. Ustaz pula tak pasal keluar. Pergi keluar. Maksud dawah, evolving. Dia berkembang. Kalau tunggu kat madrasah, hmm, apa kerat tu yang ramai. Kita ni, Salih Muhammad, kampung ni tuan-tuan ni, beribu orang kat kampung ni. Tak ni. Lepas tu kita buka tu kita harap ada. Buatlah majlis besar-besar. Orang kampung harap orang kampung mau buka turun-turun mai. Tak turun. Tak turun juga. Boleh fikir saya waktu jam mula-mula mai mai yang subuh tujuh orang lapan orang. kampung ni tak ada orang tu ai. Kalau kita lalu jalan depan ni. Rumah tak banyak sangat di jalan Kira tu apa biji Masuk-masuk ke dalam surat-surat tu Masya Allah punya banyak orang Dia orang tak pergi masjid Maksudnya Buat kuliah Dulu kuliah Kuliah, usurat, kuliah macam ni Kuliah pagi-pagi ni Saya buat kat masjid ni Waktu madrasah ni Tak ada lagi Saya duduk sini dah Tiap-tiap ha, pagi pergi sana Buat kitab tafsir Macam tu banyak lah Sebelah orang Mua ni orang Macam tu lah Maksudnya orang Tak mau keluar Tu saya kita buat tu pusat kita perbanyak orang dalam ni. Dah orang long tempoh masuk Kita beramai orang kat dalam ni. Eh, tapi banyak tu yang ramai. Tapi nak kena keluar api. Dan ni Salih Su yes. Muhammad main satu tahap pula. Oh orang tengok online pula. Tak mau pi, tak mau mai. Depa nak tengok daripada rumah. Terpaksa lah nak buat guna kalau tidak orang tetap tak nak ilmu. Sampai nak kena suap api. Buat online tak apalah bagi pakak-pakak duk tengok. Nama sekali. Ah. jadi kita yang main peranan ke? Tolong share. Ada seorang tu call saya. Teriak-teriak. Dia kata, dia dia orang jahat. Tak pernah semayang. Tak pernah apa. Tak pernah apa-apa. Duduk tenggelam dalam maksiat ni sepanjang hidup dia. Nak pergi dengar kuliah? Tak. Nak pergi masjid? Tak. Perempuan. Perempuan. Kata, dapat mana bukti pun saya, saya pun tak tahu. Kemudian, Salih al okay. Muhammad, uh, dia kata, satu hari, saya teringin nak dalam kita teringin nak tengok satu video aja. Yang kawan saya duk antak tak berhenti-henti dia kata dia meluat dekat kawan dia tu. Pasal tiap hari duk antak, mesej tu, antak video-video pendek-pendek ni. Dia kata meluat dia tu. Duk tiap hari duk antak, tiap hari duk hantar. Kita hari tu teringin nak tengok, teringin nak tengok. Tengok. Dia pun tekan. Tengok-tengok video yang tiga minit tu je teriak dia kata sepanjang-panjang perjalanan tu dan start pada hari tu dia berubah nak nak cerita benda kecil kan apa tapi bila Allah nak bagi hidayah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli sayyidina Muhammad ada seorang tu, dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad pegawai polis ha. kemudian subhanallah salli sayyidina Muhammad dia cerita dia duduk dalam yalah dia duduk dalam kehidupan macam seorang ni tak mengaji, tak baca Quran, tak apa, tak apa, apa, apa pun tak ada, umur dah masuk 50. Satu hari nama tersenarai masuk dekat dalam jadual tadi si Muhammad, nama dia Kenapi Kuliah Zuhur hari itu dekat dia punya dia, punya surau. Dia kata, "Saya pula nak menik pula, tak puas hati dia." Kata dia tak. Saya pula nak menik pula. Lepas tu, pi Ustaz tu sebut sikit, ya, dah umur dah nak masuk lima puluh dah. Quran tak baca lagi. Benda tu biasa lah macam kita biasa dengar kan. Lah, selalu duduk dengar kan. Lah. Umur dia 50 lah. Quran tak baca lagi. Mayang pun tak hantu lagi. Dengar-dengar tu. Tu, Masuklah hati dia. Tahu apa dia buat? Tahu apa dia buat? Dia turis PHR. Resign turis. Ha. Ambil pencin. Pencin apa dia panggil? Option, berhenti waktu tu. Start-start berhenti tu. Pergi cari. Duduk pondok akhirnya. Nak cerita kadang-kadang benda Allah nak ubah. Macam tu ya. Tapi ingat, dia ubah dia tu dengan ilmu. Dia ubah tu mesti ubah. Dia ada as aspak dapat hidayah tu. Punca dia dapat hidayah tu. Tapi dia nak berubah tu yang nak jadi ke mana? Mesti Allah yang bagi dia jalan ilmu. Kalau dia berubah apa? Duduk di rumah, duduk tengok TV lagi. Tu tak Dia tak bagi berubah lagi. Dia nak berubah, dia mesti dengan majlis ilmu. Sebab tu Nabi kata, siapa Allah nak bagi kebaikan dekat dia, yufaqihu fid din Allah akan faqihkan dia dengan agama Allah akan bagi jalan-jalan dia untuk menuntut ilmu itu syukurlah tuan-tuan duk pondok ni syukurlah siang pagi petang siang malam tiap-tiap hari mesti ada jalan ilmu orang tiga hari dia tak dapat ilmu hati dah mula keras Tiga hari dia tak duk majlis ilmu hati dah keras 40 hari tak duk majlis ilmu hati mati Syukurlah pada Allah Banyak-banyak syukur boleh duduk di madrasah ni tiap-tiap hari majlis ilmu ada. Tiap-tiap hari kita dipaksa untuk semayang sunat. Tiap-tiap hari dipaksa untuk pergi masjid. Ha, nah, kita. Allah bagi kat kita. Syukur pada Allah. Allah pilih maksudnya. dalam semak kita faham. Dalam hadis ni sebut, kalau Allah SWT tak bagi kat seorang itu yang nama dia Arquf, maka dia akan terhalang daripada dapat semua jenis selain Allah Subhanahu kebaikan. Ha. Barang siapa yang terhalang daripada sikap arif buat atau malam malam buat ni, maka dia akan dihalangi daripada seluruh jenis kebaikan. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis yang berikutnya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Wa'an Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam awsini qala la taghdab faraddada mirara qala la taghdab rawahu al-bukhari daripada abu hurairah radhiyallahu anhu ha ni pun salah satu daripada sifat yang ada dalam orang yang ada arifku ar ni ha saya cuma Abu Hurairah radhiyallahu anhu cerita satu hari Allahumma alaihi wasallam Muhammad ada seorang lelaki laki tanya dekat Nabi kata kat Nabi sallallahu alaihi wasallam ausi tolong nasihatkan dekat aku nasihatkan kepada aku wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha, teringat lagi hadis ni hadis ni duk ngapai lu waktu ni dalam perjalanan daripada sallallahu alaihi wasallam Muhammad uh, ya waktu duk Yaman ni hadis ngapai hadis ni ni uh. Saya dia jemaat daripada perjalanan nak pergi mana. Nak pergi zabit tempat syih tu Daripada zabit tu mana. Dia duduk ingat lagi duduk hapai tu dalam teksi. Duduk <laughs> hapai dia dalam teksi. Lagi syih nak mengadak syih. Anna rajulan <tellan> qala Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang lelaki tanya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa Nabi dia kata kat Nabi nasihatkan dekat saya wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ni adab yang antara amalan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia akan tanya minta nasihat. Minta nasihat. Ada beberapa perbuatan para sahabat bila jumpa Nabi. Yang pertama, dia akan minta nasihat macam ni. Ausi ni tolong nasihat saya wahai Rasulullah. Yang kedua, dia tanya soalan Nabi sallallahu so, alaihi wasallam. su'ila rajulun, seorang lelaki tanya dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat selalu jumpa. Ha, tengok orang ni pergi jumpa Nabi, tanya Nabi, tanya Nabi. Yang ketiga, Salih Allah S. Muhammad minta doa daripada Nabi SAW. Minta doa daripada Nabi SAW. Salih Allah Muhammad. Ha? Nah, ini tiga perkara yang para sahabat selalu Allah SWT Muhammad, minta daripada Nabi SAW bila berjumpa. Ha, kita ni boleh comfort lah. Tukar lah situasi dia. Nabi dah tak ada. Bersama dengan kita. Salih Asyid Muhammad. Maka apa yang ada? Pewaris-pewaris Nabi. Alim ulama. Bila jumpa alim ulama, minta salah satu pada tiga ni. Buat satu, minta nasihat. Tolong nasihat saya, Tuan Guru. Ustaz, tolong nasihat saya sikit. Ha, biasanya, uh, apa ni alim ulama ni dia akan nasihat sesuai dengan apa yang kita perlu apa yang kita perlu eh salih semua yang keduanya minta apa minta dia doa ke kita yang minta soal minta apa minta tanya soalan tanya soalan kan yang mana kita tak tahu tanya ha. dan dan tanya soalan tu dia tunggu tuan guru buka majlis jadi tempat tu berubah dah jadi taman taman syurga Nombor tiga, saya cermat, minta dia doa kat kita. Ini paling tidak, paling kurang minta yang tu. Jumpa Tok Guru, jumpa siapa-siapa. Ni, ustaz usat memang mengajak kita ni. Tiap, tiap hari dia mengajak. Jumpa dia, minta satu benda. Ustaz, tolong doa saya ni. Ha. Minta. Tolong doakan saya. Allah SWT. Allah Muhammad Kalau tuan-tuan guru main dekat rumah kita, apa yang para sahabat selalu buat? Para sahabat kalau boleh nak Nabi SAW singgah rumah mereka. Kalau Nabi lalu, dia pun akan minta Rasulullah main rumah saya. Main rumah saya. Sebab nak bawa berkat ke masuk rumah. Dia. Dan bila duduk di rumah, di antara amalan pula para sahabat, ialah minta Nabi semayang dalam rumah dia. Dan biasanya tempat tu dia akan jadikan sebagai, Allah s.w.t. tempat musolla dalam rumah. Rumah kita ni kena ada agak musallah. Nah, terutama rumah-rumah yang ada orang perempuan, di rumah dia kena ada musolla tempat khas untuk dia semayang. Orang perempuan, afdal semayang di rumah dan ada satu tempat semayang di dalam, dalam rumah dia. Khas. Ha, itulah. Nak buat jadi cantik. Tak sejadah lawa-lawa apa semua. Tak ada. Seorang so, sahabat panggil Nabi SAW pergi ke rumah. Dia kata, Ya Rasulullah. Tolong semayang kat rumah saya. Saya nak jadikan tempat saya tu sebagai musalla Tempat Nabi SAW semayang. Lalu, Salih Muhammad, Nabi kata, Tang mana? Ha, kita tunjuk tang tu. Nabi SAW semayang tu dan tempat tu dia jadikan musola dalam rumah dia. Kita nak bangkit tahajud, mayang kat situ lah. Ha, mayang, duduk balik-balik mayang duha. Semayang-semayang sunat ni tu di rumah. Apa apa saja jenis mayang sunat, apatah di rumah. Kalau tuan-tuan mampu daripada rumah kita kat pondok tu, sempat untuk semayang qabliah, mayang kat sini masih tak terlepas dengan takbiratul ula. Tak, tak terlepas takbir ula. Maksudnya kita main di rumah dua rakaat, main sini sempat lagi. Qomat tu masih kita ada kita dah sampai kat sini dah. Main kat rumah afdal. Lepas daripada semayang Semayang ba'diah pun Semayang kat rumah Itu paling afdal. Tapi kalau kita semayang di rumah lagi, Menyebabkan kita terlepas takbiratul ula Maka semayang di sini lebih afdal. Boleh faham tu dah? Sebab apa saja semayang sunat Afdal kat rumah dan ada satu tempat khas untuk kita semayang. Bahkan ulama ulama dulu-dulu, Al-Salafus ada pakaian khas pula untuk dia semayang. Bila dia kena itu. Baik, tentang Rasulullah al Maka sahabat ini tanya apa? Dia kata, Awsini ya Rasulullah, tolong nasihatkan saya, wahai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tolong wasiat pada saya, wa Rasulullah. Kala Nabi SAW, maka Nabi pun kata apa? La taqda, jangan kamu marah. Dia ni mai jauh-jauh jumpa Nabi SAW. Kan? Yeah. Mai jauh-jauh jumpa Nabi. Bukan senang nak menghadap Nabi. Duduk depan Nabi bukan senang. Nabi kata apa? Jangan marah. Satu je. Farad tadamirarat. Ulang balik soalan tu. Tak puas. Kalau boleh bagilah banyak sikit. Dia kata. La taqdaq. Jangan marah. Allahumma salli ala al sallam. Jangan marah. Ulang lagi. Jangan marah. Nabi hanya bagi satu saja. Pasal apa tuan-tuan sekalian? Sebab Nabi tahu yang tu yang sangat dia perlukan. Tu kadang-kadang kita ni, Salih Syed Muhammad, bila kita main duduk dalam satu majlis, oh, Ustaz tu macam duduk mengata kat saya aja, <laughs> Macam yang uh, polis pun dia sebut tu. Ustaz ni macam duduk mengata kat saya aja, Biji-biji kata saya. Menyebabkan dia berubah tu kata Ustaz Mutalib Ma'ruf dia sebut dulu. Lama dulu dia kata apa? Bila kita main mengaji, Tiba-tiba Ustaz tu macam duk sebut kat, kat kita. Padahal dia bukan kenal kita pun. Macam duk kata kita sepijik-pijik. Kita tu tanda Allah sayang ke kita. Allah nak tengok kita. Allah gerakkan lidah tu sesuai. Cakap sesuai dengan keinginan dan keperluan kita. Lepas tu kadang, -kadang kita berjumpa Ustaz ni. Uh, Sekejap lagi. Dulu nasihat. Nasihat lain. Sekejap lagi. Orang lain pula main tanya dia. Tolong nasihat. Nasihat lain pula. Sebab nasihat tu akan sesuai dengan orang yang. Yang minta nasihat. Dia kata. La taqtab, jangan kamu marah. Farad dada Ulang lagi berkali-kali dia tanya. Nabi tetap jawab, jangan marah. Hadis ini riwayat Imam Bukhari. Marah ni tuan-tuan, dia Allah SWT ala Syed terhimpun segala keburukan di sisi kemarahan. Dia start dengan marah. Tum marah tu, semua jenis keburukan akan main pada dia. Semua jenis keburukan. Dengki, sakit hati putus silaturahim sallallahu alaihi wasallam lagi apa lagi ni pada list kan jenis keburukan-keburukan doa yang buruk-buruk endingnya masuk neraka Allah semua benda-benda jadi. -benda sallallahu alaihi wasallam dia akan main start daripada marah habis tak boleh marah langsung kau ustaz eh boleh ada marah yang diwajib ada marah Salih Al Azim Muhammad apa ni yang diharuskan ada marah yang dilarang Saya lihat semua marah ya. yang wajib macam mana bila orang hina Allah hina agama kita hina nabi kita kita tak boleh jangan nak marah kat dia tak boleh tak boleh wajib marah sebab apa sebab orang hina Allah orang hina nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina ulama ha saya jemaah tapi saya saja nak marah apa sebagainya. Maka Allah bersyamat. Marah ni terimpun semua jenis keburukan dan marah ni merupakan salah satu daripada pintu masuk syaitan. Dia ada tiga jalan syaitan akan masuk dalam tubuh badan kita. Dia akan kontrol kita. Dia akan bertindak bagi pihak kita. Dia akan bisik-bisik perkataan-perkataan -bisik, yang buruk yang bawa kepada perbuatan-perbuatan yang buruk. Tiga jalan. Yang pertama, jalan lalai. Dia panggil apa? Allah Masyid Muhammad. Ghaflah. Ha, ghaflah. ni lalai. Kalau Penang cakap ghaflah, lain pula. Ha, ni ghaflah. Ghaflah puluh Penang dia jadi kelang kabut. ni. <laughs> kelang kabut, serabut kita dengan ghaflah tu. Lagi serabut dia panggil ghaflah jingga. Ghaflah <laughs> jingga ni. <laughs> nah. Ha, ini karena ganjau punya. <laughs> Aduh subhanallah. Allah salli alaihi wasallam. Apa mana panggil lalai? Lalai macam mana? Orang yang tak ingat mati. Kita duk tengok video takutlah tuan-tuan. Jadi anxiety pula kita ni. Tidur sampai mimpi-mimpi. Tengok sahaja dengar orang mati. Sat-sat dengar orang mati. Sat-sat dengar orang mati. Ya Allah, takutlah tuan-tuan. No? Semalam dapat satu video Imam Masjid Ustaz Muhammad dekat Kuala Lumpur Dekat KL Allah Ustaz Muhammad Pergi main beg bintan Ya Allah Video tunjuk Dia pula pergi Saja duduk rakam Rakam dia pun nak main Dia pun, tak tahu Kata nak jadi tu Tengah duduk main bintan Ustaz Muhammad Dia pun tengah duduk main Duduk dekat dalam Dia pun duduk main sekali Lepas tu tiba-tiba tumbang perut ningai. Ningai betulnya. Allah masuk si Muhammad. Nah, kena apa? Heart failure. Heart attack. Kita risau. Kita sampai jadi, kita tengok-tengok lagu tu, kita jadi apa? Jadi, kita di anxiety bagi. Takut. Sudah masuk si Muhammad. Aduh. Kafa bil maut. mau kafa bil maut. mau cukuplah kematian itu jadi jadi peringatan tengok orang mati jadi peringatan kat kita supaya kita tak lalai sebab Imam Hasan al-Basri kata apa orang yang lalai ni ialah orang yang seharian hidup dia tak ingat mati bila tak ingat mati ni buat apa yang dia suka nak buat bila anxiety-anxiety tengok-tengok video-video orang tu, kita pun nak takut, Tidur pun sehari mimpi-mimpi terjaga awal Bolehlah boleh bangkit tahajud. Lepas <tid> uh, waktu bangkit tahajud pula. Bangkit pula istighfar pula. Kita nak takut. Lepas tu sekejap, orang tengok kita sama. Boleh rajin sangat ni. Orang terbiak nak mati ke apa? Lagi kita yang zaiti. kita pula kata kat dia kita apa? Aku ni lem macam nak berubah ni. Tata nak mati apa? Tapi kat aku tu pula dah. Lagilah takut. Macam-macam kita ni. Tapi subhanallah dia sekalian. Allahumma salli sayyidina Muhammad. Duduk dalam keadaan sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli sayyidina Muhammad, kita ni sentiasa ingat yang sallallahu alaihi wasallam mati ni dia sentiasa... ada ya Maka dia jadi orang. Kalau la, kalau lalai, tu tengok orang buat, ikut suka apa dia nak buat. Macam dia depa suka buat. Macam ada orang yang sampai tak semayang kalau dia takut dia mati hari itu, mesti dia semayang. Sebab ini time yang dia, dia boleh mati. Kalau tak semayang, guna. Macam mana ada orang boleh? Pergi spend, saya dia semua Masa pi disco lah. Pergi karaoke lah. Pergi buat benda maksiat. Pasal apa? Kalau dia tak ingat dia boleh mati waktu tu, Maka, saya dia, dia buat lah. Ini jalan masuknya syaitan lalai. Aduh kita ni Waktu kita Biar Biar bercakap kita dakwah Diam kita zikrullah Haa dia. dia punya hashtag dia tu Percakapanku dakwah Diamku zikrullah Bercakap-cakap okay. benda-benda manfaat nak tulis dekat dalam Facebook ke? Nak tulis dalam Instagram ke? TikTok ke? Apa benda nak bercakap? Asal bercakap je, biar benda tu jadi manfaat. Allah SWT. Kalau diam pula, diam dia. Zikrullah. Istighfar dia. Selawat dia. Wahasabah diri dia. Maka semua filak dalam hidup dia tu, semua yang, saya rasa, terisi dengan, dia panggil, jauh daripada lalai kepada Allah. Sebab lalai itu jalan masuk syaitan dalam diri. Yang kedua, Pintu masuknya syaitan dalam diri dia panggil pintu syahwat. Pintu syahwat. Jalan-jalan Salih Asyid Muhammad ajak pada syahwat kena tutup belaka. Pasal dia jalan masuk syaitan dalam diri. Yang ketiga, jalan masuk syaitan dalam diri ni nama dia marah. Marah. Ha, Salih Asyid Muhammad. Marah ni tuan-tuan sekalian. Allah Muzahid Muhammad. Sebab tu kadang-kadang diam lebih baik man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyas siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat maka hendaklah dia bercakap yang baik-baik saja kalau tak mampu diam. Nabi SAW susul dekat kita. Bila kita berhadapan dengan sesuatu yang boleh menyebabkan kita marah. Nombor satu kata a'udzu billahi minasyaitanir rajim ada je benda yang ada je benda yang boleh trigger nak marah kita ni kawan mai provoke ke kawan mai apa ke orang duk mai macam macam lah benda duk jadi sekeliling kita ni yang boleh mencetuskan kemarahan kita nombor satu sekali istighfar astaghfirullah astaghfirullah bukan sorry nombor satu sekali a'udzu billahi minasyaitanir rajim minta berlindung daripada syaitan. Ya Nabi SAW lalu tepi dua orang yang sedang duduk bertengkar sampai naik urat-urat ni. Merah muka-muka dia. Nabi kata apa? Kalau dia tahu satu perkataan saja, dia saya akan reda kemarahan dia. Iaitu A'udhu Billahi Nah. Istighfar apa tak ingat lah. Mana? <laughs> nak, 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 Mucak-mucak kata kat kawan tu. Wah, oh, ingat aku kapiak lah. Dia besar kat bawah tu ni. Kata. Nama, astagfirullah. Eh, sorry. A'udzubillah Yang kedua, ambil uduk. Pergi ambil uduk. Asal ada benda yang boleh menyebabkan marah dia, ambil uduk. Mana? Mana? Masa boleh tak ambil uduk? Omai-omai kat dia. Yang hang ni apa-apa, kata-kata kita kau-kau, dia -kau. kata. Tak, Fiona, you know? aku nak pergi ambil wuduk saya. Agaknya tu kawan yang marah tu pun insaf. Dia pun tak apa aku memang yang doa. Dia pun tak dia nak marah Oh, Ui, subhanallah. Kita pun keluar buah kita. Awak hangat hang buah hang yang buah aku hang tak tahu lagi. Ya, Oh, subhanallah. Yang ketiga. Salih Allah Sayyid Muhammad. Perendah diri. Bila sifat kita nak marah ni, kita akan besar diri. Kita akan rasa kita besar. Satu orang yang dia letak diri dia besar, dia akan marah orang dia. Dia tak akan boleh marah orang yang besar, lebih besar pada dia. Ya ni. Salih Zuan. Tapi, dia kena besarkan diri dia untuk dia marah orang. Orang tu, tu besar ke mana pun, dia akan kecilkan orang tu. Macam kata lah kata. katak. Katak marah tu. <laughs> dia pun besar. Dia nak aku tunjuk. Dia besar. Jadi, subhanallah, Salih Zuan Muhammad, Maka kata Nabi kata, kalau kamu marah tengah duduk, kamu tengah berdiri duduk. Lepas tu pernah diri kan? Kita kalau kita tengah marah, kalau kita tengah duduk-duduk elok-elok. Tiba-tiba, ada orang main marah kita, kita buat apa? Bangkit lah. Kita kena bangkit, mengadak dia. Nabi suruh apa? Duduk. Duduk ni maksud, Salih Asyid Muhammad, rendah dia. Sama ada fizikal dia, dia duduk. Atau yang keduanya, dia punya Egoan dia um, Besar dia Dia pendah Peliknya eh. ah, Itu cara dia Lalu subhanallah Kalau marah tu tengah duduk Baring Duduk Baring ke mana Tunggu sekejap aku nak masuk tidur kata <laughs> Ha, itulah, itulah tu lah, tu nama, Dia kata. Asal orang nak mak, asal orang nak ni je. anak ha, nak pi, Nak pi kita. Saya nak tidur. Kata. Tak boleh dengar. Selat Zul Muhammad. Dia Nabi kata. Yang berikutnya tuan-tuan sekalian. Allah Muzalat Zul Muhammad. Diam. Diam. Pasal apa dia? Tuan-tuan Ter rujuk dalam kitab Al-Wafi. Karangan Dr. Mustafa Bura dalam mensyarahkan hadis ni dia kata diam apabila kita bercakap dalam keadaan kita marah kita akan keluarkan perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan kerosakan dan menyebabkan penyesalan contoh dia cerai waktu tengah marah bercakap tengah marah yang ada seorang tu mesej dia hari tu mesej teriak-teriak macam mana Ustaz tahu mesej teriak-teriak tu dia hantar kepada teriak-teriak Ekor ni punya teriak-teriak banyak tu teriak panjang tu. Dia kata dia dia sedih Ustaz Dia, dia bercerai. Ada anak kecil-kecil lagi. Kita cerai tak lah apa. Eh dia kata saya kata apa? Eh dia kata bukan. Dia kata anak kecil-kecil lagi sedih Ustaz saya tak boleh nak jumpa anak, -anak saya. Lepas tu lepas tu Lani macam mana? Lani dapat dia Ustaz. Waktu saya waktu saya cerai tu saya tengah marah sangat. Marah sangat, sedap cakap. Isteri saya lah kata, bagilah, bagilah. <laughs> dia ada promo. Bagilah, bagilah, saya, bagilah. Kata. Lalu semua kata, apa itu ni? Lah ni dah baik dah, saya dah redah marah, baiklah kami dah. itu baik tak apa lah, pergi buat. Pergi rojok balik. tempoh Aidah tu boleh pergi rojok balik. Sebab tu waktu Aidah tu jangan duk keluar mata. ni. Ini waktu cerai, cerai saja, telefon pak Main ni, main orang ambil ni. Tengok ni, abang ni dah dah cerai kan saya tau. Ayah pun main pun tarik handbrake depan rumah. Ha, tarik main. jom ni, angkat beg masuk umpung keluar ni. Tak boleh. Dia kena duduk situ. Nak keluar lelaki dia kena keluar orang tu. Rumah tu dia tak boleh keluar. Isteri bukan keluar rumah. Tu dalam tempoh bercerai tu kali pergi berjalan mata. Ni siap pergi beraya lagi. Ke rumah orang ni, orang ni. Ha, ni. Main sorang je kan? Sorang je. Mana lelaki hang mana? Cerai dah. Bila cerai? Ha, minggu, seminggu lepas. Sebelum raya, pagi nak raya cerai kata Pak. Kata nak keluar, mana boleh keluar tak boleh. Yang tempoh iddah. Ah ha, ni. Ha, dengan harapan dan tempoh iddah tu, bolehlah baik-baik balik. Ah ha, dah tengok aku tengok muka hang, tengok muka aku, aku tengok muka Tengok, muka, tengok aku, mungkin kita baik balik. elah nah. Ah, ha, dah, silakan. Ya subhanallah. Jadi, yang boleh buat keputusan untuk baik balik ni si suami. Ni kita rojok balik kan. Yang bukan syarat bukan isteri apa? Saya tak mau, bukan boleh, tak boleh. No, Macam mana is, suami bertangguh Suami Allah Alaihi Alayhi Muhammad Mempunyai hak Untuk menceraikan Suami juga mempunyai hak untuk merujuk Itu, itu, yang lebih mana Subhanallah Allah Jadi Saya Alayhi Muhammad kata apa uh, dia taruh jawab Semua okey kan? Okey, tak apa kami dah bermaaf-maafan dan bersalam-salaman dah di hari Fitri yang mulia ini. Apa ni, sucikan diri ya, itulah dia nyanyi lagu pula. Jadi semua Allah, maka baiklah. Tak boleh saya. Pasal tak boleh. Pasal waktu marah itu saya bagi dia talak tiga. Ha? So, Isteri saya dia kata apa? Bagilah, bagilah, bagilah apa nak bagi, bagi. Ha, tiga ambil ha, pada muka ha, pada muka aku sekali. Ha, dia. Bila buat satu keputusan, waktu tengah marah. Cakap, cakap yang menyebabkan nanti, salih Allah Muhammad, akhirnya hati orang tu terkesan. Kata uh, Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili, salih Allah Muhammad, dia kata apa? Dia kata, racun benda apakah yang masuk ke dalam mulut, dia boleh sehari buang balik dengan makan julak. Kata Syekh Abdul Qadir Manili. Kalau makan benda rosak, makan benda tak elok, masuk masuk dalam perut. Sagi Salih Said pi boleh cuci perut tu makan julak bagi dah. Makan julak lah. makan bagi flush away, lah. bagi flush lah. Tapi benda yang masuk dalam telinga dia akan melekat sampai mati. Tidak Benda masuk dalam mulut tak bagi. Benda masuk dalam telinga dia akan melekat sampai mati. Sebab tu jaga bahasa kita dengan orang. Sebab perkataan kita, kita satu sebut je, dia melekat dalam hati tu, sampai mati dia bawa. Tak apalah saya saya maafkan. Betul, sebut maafkan kat mulut, tapi lah hati mesti ada. Betul lah. Ha. Hati-hati. Saya saya maafkan. Lepas tu, apa ni, tuan-tuan biasa saya duduk ceritakan pasal, pasal paku dinding kan. Paku dinding. Dia pergi mengadu kat ayah dia, dia kata saya ni panah baran. Macam mana saya nak buat? Dia kata setiap kali hang marah, hampir kat belakang ni pergi ambil paku, hampir lepas marah tu kat paku tu. Allah oh, jantih, sakit hati berdengar hampir lepas tu. Lepas tu marah kat orang, marah kat paku tu. Lepas. Ada je benda tak puas hati sikit. tak kata apa, pergi kat dinding tu ambil paku, lepas. Pam, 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 sakit hati pam, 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 hati tu balik pam, gitu. <laughs> Dulu-dulu waktu saya kami kecil, kami kecil-kecil dulu. Ayah ni dia tak dia tak jenis marah depan-depan. Ayah almarhum ayah saya ni tak tak pernah dengar dia marah. Kalau nak tahu dia marah ni degam bunyi pintu tu dia tutup tu. Lepas tu bro bunyi motor keluar. Tu marah tu. Kami pun dia. lagi dia balik eh. Ya? Jangan tu. Tengok lelaki pesan aku tu. Macam yang kalau marah Kena marahkan. Kalau marah Kena marahkan. Duduk dia. Macam orang lelaki tu. Dia pun salah kan? <tuk> <tak? tuk> respon pun marah. Respon pun salah. Tak respon. Dia pun Oh, diam, diam. Oh, diam, diam. Sebab aku <tuk> benar tak. Kata, Allah pasal Takut lagi salah cakap Duduk Dia diam. Dia. Kalau ayah lu, kalau bunyi berus tak tahu ayah marah. Allah mesti baik. Jadi tuan kita, dia kata, pergi pelepas. Pelepas, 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 pelepas tu. Lepas tu dah berapa lama, jumpa balik ayah dia. Dia kata, Salih Azim Ahmad. Uh, dah lega dah lah ni. Dah tak marah dah. Macam mana buat? Setiap kali pi, setiap kali marah, pi pelepas kat dinding. Dia kata, okay, Alhamdulillah. Lah ni, lain tak marah dah. Alhamdulillah. Elok dah. Dah jom kita pergi tengok dinding tu. Tu pergi tengok ber berselerak berlubang ni ni kata habis dini aku. <laughs> ber Berlubang-lubang kat dinding tu. No. Ni kata. InsyaAllah Alhamdulillah hang dah lega dah marah. Hmm. Tapi tengok ada dinding ni. Ada ya, dinding. Belum lubang dinding tu lah. Hmm, itulah. Ha, itulah hati-hati orang yang marah. itulah hati-hati orang yang marah tu. Dia lah tu. Tak mana? tapi mana? Dia doang tu. Dia marah tu. Bagi mau Cakap apa nak cakap. Perlepahan. Pam, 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 pam. Bagi dia. Lepas tu. Ha. Huh, puas hati dah. Puas hati. Puas hati dah. Luar semua dah. Faham lah. Okey. Balik. tegar, lah. Degar. Orang tu. Puas hati dia. Macam mana? Ingat sampai mati. Hati-hati. Okay. Benda kita cakap. Pertama-tama. Mak-mak. Lagilah kena hati-hati bila bercakap. Haa. Huh. Ada kisah yang saya cerita lah kan. Dalam bayabat tajuk marah ni cerita api lah. Dia satu hari, anak dia kayu-kayu basikal, kayu dia tu pang langgak pecah dia punya pasu bunga dia. Langgak pasu bunga pecah. Dia kata kat anak dia, kayu lagi, kayu lagi. Biar pecah tu, biar remuk habis tu. pada muka dia. Cakap lah, cakap. Dan mak ni biasalah. Kadang bodoh lah, babi <laughs> ha anak hantu lah, anak macam-macam lah dia buah tu kan. Time marah. Biar rumah kondor, biar rumah kondor mati. Ha, um, boy, bisa. Habis eh? Habis selesai tu lah. Lepas tu bagi makan ni bisa lah. Tentu eh? Bila anak dia dah satu besar-besar-besar, pergi kerja apa semua. Jadi engineer. Ha, jadi engineer. Jaga satu projek. Projek bangunan. Satu hari orang telefon dia, makcik ada berita buruk sikit apa dia anak pak ni dia kemalangan dekat tempat raja di barang-barang tu jatuh apa timpa dia Jadi, macam ada keadaan dia, dia duduk di hospital ni okey di hospital tengok anak dia tu patah riuk patah riuk dia kata waktu tu macam ada satu bisik mai kat telinga dia dia kata ni doa hang dulu waktu dia kecil tu ni dah makbul dah atau jaga dengan perkataan-perkataan kita kata tu kena bertembung dengan doa bertemu dengan doa. Jadi tentang tuan salih alaihi Muhammad, mak-mak ni kena jaga sikit perkataan pada anak-anak. Takut kita bercakap, cakap benda-benda perkataan-perkataan yang boleh salih alaihi Muhammad jadi doa kat yang buruk-buruk kat anak-anak. Sebab tu orang tua-tua dulu dia suka a uh, kalih. Dia apa? Dia dia apa? Eh, betuah lah pula ni. Ha, ah, nak betuah lah. Faham sebagainya. Bahlul. <laughs> Bahlul tu nama ulama' tu. <laughs> dan was ulama sangat hebat. Ngendah. Jadi subhanallah jaga perkataan perkataan kita dan subhanallah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang kuat itu bukanlah seorang yang mampu untuk menjatuhkan lawan dia. Tapi orang yang kuat itu ialah dia mampu untuk menahan marah dia, sallallahu alaihi Muhammad bila dia punya ruang untuk dia marah, untuk melepaskan dia. Itulah orang kuat. Dia mai satu benda depan dia. Kalau ni memang boleh lepas marah tu. Tapi sabar. tapi tahan. tahan. Biar macam Maka subhanallah saya semamat. Maka itulah orang yang kuat sebenarnya. Dan orang yang mampu untuk menahan marah dia Pada waktu dia boleh melepaskan kemarahan dia Nanti Allah akan panggil di akhirat di depan seluruh makhluk dia Panggil orang ni Main depan ni Allah bangga dengan dia alah cerita kat seluruh makhluk luar tadi ni ni orang ni ni hebat ni pasal apa mampu untuk tahan marah dan dia nak mai mampu untuk tahan marah ni tuan-tuan sekalian dia punca dia ilmu bahawa dia panggil makrifatullah kenal Allah lagi dia kenal Allah lagi dia mampu tahan marah lagi dia kenal Allah lagi dia mampu tahan marah tahan marah dan marah hanya disalurkan pada tempat yang selayaknya untuk dia Waktu mana? waktu macam sebut tadi dah. Agama dia dihina. Dia lah orang paling depan sekali. Waktu Nabi dia dihina. Dia lah orang yang paling depan sekali. Menzahirkan rasa marah dia. Pada orang yang duduk. Saya simak, menghina Nabi dia. Wallahu Wallahu'alam. InsyaAllah kita akan sambung lagi. Perbincangan kita pada hadis yang berikutnya. Salih alaihi S.A. Muhammad. Hadis yang ke-645. Ha, uh, Inna Allah. Inna Allaha ha katabal ihsana ala kulli shay' Sungguhnya Allah wajibkan ihsan atas setiap perkara insyaallah menjadi manfaat aqul qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was wassalamu ala rasulil amin sayyidina muhammadin wa ala alihi washabi ajmain allahumma faqqihna fid din min واهدنا الصراط المستقيم اللهم ارنا حق حق وارزقنا اتباعه وارنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين